penyakit asmara. Itu penyakit sangat berbahaya. Andainya sangkut harus gila, anak bini semua dah lupa. Yang tua tak payah cerita, ulat bulu naik ke mata. Yang tua carinya yang muda, ambui syoknya bagai nak gila. Yang muda carinya yang tua, ini sudah kes beratlah. Begitulah teruknya asmara, tua muda tak tentu arah. Kalau macam ni dunia boleh terbalik, boleh terbalik. Macam mana pula nak terbalik ni? Tak boleh terbalik punya, mana boleh terbalik? Ha, hampa nak merepek ni. Orang kahwin muda kahwin tok sofa dia. Apa nak cik? Orang kahwin muda boleh apa? Orang tua kahwin muda je sofa, pernah terjadi. Apa nak merepek ni? Aku pun tanya juga nak kahwin muda. Kahwin masalah kahwin biasa je. Minum mati berikut. Amoy, seronok sungguh kawan nak cerita ni no. Amoy pakcik, hari ni hari seronok kita. Saya ni nak cerita kisah nak kahwin ni. Ya, kahwin tu boleh kahwin. Tapi setengahnya tu, kahwin tu tak tahu jaga rumah tangga. Asmara, penyakit asmara, itu penyakit sangat berbahaya. Andainya sangkut haruh gila, anak bini semua dah lupa. Yang tua tak payah cerita, ulat bulu naik ke mata. Yang tua carinya yang muda, ambui syoknya bagai nak gila. Yang muda carinya yang tua, ini sudah kes beratlah. Begitulah teruknya asmara, tua muda tak tentu arah. Ha, kalau macam ni dunia boleh terbalik, boleh terbalik. Nak terbalik apa? Ini kisah orang kahwin tak terbalik . Iyalah, kadang-kadang tu orang kahwin tu tak sampai 2-3 bulan dah terabuk. Macam mana nak terabuk? Dahlah, saya tak kisah. Iyalah, kita ni mestilah kahwin rukun damai lah. Tu dia. Kau setakat kahwin tu, kau tak tahu rukun damai, susah juga. Tapi saya, pakcik, kalau kahwin tu saya jaga betul-betul. Saya tak ada lah macam orang lain. Jangan cakap, kau jangan cerita. Setengah orang tu kahwin, baru 2-3 hari dah terabuk. Yang ni aku pening kepala. Ya pakcik, saya pun dulu berumah tangga. Tapi saya insyaAllah lah aman damai rumah tangga saya. Kalau begitu bagus tu. Saya suka dengan orang berumah tangga aman damai. Karena saya pun mengamalkan perangai macam itu. Asmara, penyakit asmara, itu penyakit sangat berbahaya. Andainya sangkut harus gila, anak bini semua dah lupa. Yang tua tak payah cerita, ulat bulu naik ke mata. Yang tua carinya yang muda, amboi syoknya bagai nak gila. Yang muda carinya yang tua, ini sudah kes beratlah. Begitulah teruknya asmara, tua muda tak tentu arah.